Assalamualaikum and welcome back to my channel. My name is Paish. So sebelum ni aku ada update dekat Instagram aku yang aku akan collaborate dengan Alterseat untuk buat commercial video. Untuk video kali ni aku akan breakdown lebih kurang ataupun tunjuk behind the scene macam mana aku buat video commercial untuk Alterseat. Untuk video commercial Alterseat ataupun yang sebelum-sebelum ni aku buat selalunya buat seorang ataupun aku akan panggil adik aku buat sekali. And video behind the scene ni akan jadi yang pertama untuk aku update dekat YouTube ni selepas beberapa bulan aku tak update untuk video commercial behind the scene. So aku akan namakan segmen ni How to do commercial video. So let's go.
So itu dia video untuk kali ni. Video pertama untuk behind the scene yang aku buat untuk tahun ni aku rasa. Sebab aku rasa dah lama aku tak update untuk buat video behind the scene ni. So ya, aku harap korang suka dengan video kali ni. Kalau korang suka, just give a like. And ya, jumpa lagi. Ciao.